Tak bola dulu aja ya. Ya, tak bola dulu. Signature. Yes. Okay, selamat pagi. Saya Inspektor Florence Liu Ailin daripada cawangan cawangan integriti dan pematuhan standard. Masuk di masuk dalam pasukan PDAM pada 1 hari bulan 12 2004 sehingga kini dah 14 tahun. Berusia 30 dot-dot. Anak seorang, suami pun seorang juga. Buat bahasa ni. Okay. Itu sahaja bahasa.